Assalamualaikum dan selamat pagi. Apa khabar semua? Hai, kembali lagi ke channel Niman BA Cyclo. Hari ini saya macam biasa, kayuh seorang diri di kawasan Kebun Getah dan kawasan off-road. Anda kena saksi video ni sebab dia memang seronok. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Baik, tak boleh masuk. Kenapa? Salam. Sekarang kita berada di ladang kelapa sawit Connemara di Rinching Hilir. Last saya buat video di kawasan ni pada tahun lepas. So hari ni saya nak cuba sekali lagi jalan ni, laluan ni. Okey juga, taklah ekstrim sangat. Kita boleh cubalah. Okay, let's go.
penuh stamina. Ada kesan berjaya. Ah.